Sementara itu, dua kluster baru dikenal pasti. Ia dikesan di Johor dan Ibu Negara. Kluster Jalan Mega Cemerlang di Nusa Jaya, Johor melibatkan kontak kepada kes pekerja kilang pembuatan makanan. Setakat ini, 19 daripada 54 individu yang disaring dikesan positif. Kluster Jalan Pria di Ibu Negara pula membabitkan sebuah pusat asuhan. 10 daripada 37 individu yang disaring didapati positif jangkitan. Sepuluh ribu